السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله وبه نستعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ونصلي ونسلم هذا النبي الكريم سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الحمد لله Alhamdulillah, sekian lama kita tak bertemu. Sekarang dapat saya kembali ke rancangan tanyalah ustaz ini. Alhamdulillah. Dan topik pada hari ini adalah topik yang panas. Tu so, saya pakai baju warna merah. Topiknya tentang Islam dan jihad. Pada <coughs> kebelakangan ini banyak salah tafsir tentang jihad dan Islam. <coughs> dan banyak timbul konflik. Adakah itu? jihad yang sebenarnya ataupun itu ciptaan yang mengikut nafsu marah sahaja kan ataupun satu tindak balas peperangan yang berlaku tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah apabila bang umat Islam itu diserang oleh sesuatu bangsa maka tidak pula dikaitkan tindakan itu sebagai ganas Malah mereka mengatakan bahawa itu serangan untuk memusnahkan kumpulan pengganas. Tetapi bila orang Islam itu bertindak balas, maka terus dicop sebagai pengganas. Namun, sebagai seorang Islam, kita kena ada ilmu dalam menjawab isu ini. Jadi tajuk kita pada hari ini Islam dan jihad. Jadi izinkan saya membaca <coughs> satu surah. Auzu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan naasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Apabila pertolongan Allah turun, kemenangan akan muncul dan kamu akan lihat manusia berbondong-bondong memeluk agama Allah. Ucap tasbih. Allah penerima taubat. Itu secara ringkas. Ayat ini kalau orang-orang yang beriman yang masih dalam keadaan negaranya dijajah ataupun bangsanya dijajah ataupun negaranya sentiasa dihujani dengan peluru dan bom ataupun negaranya berlaku pembunuhan sesama Islam ataupun orang kafir membunuh orang Islam ayat ini adalah ayat penenang. Kerana apa? Ingat Peristiwa Nabi berdakwah selama 13 tahun di Mekah kemudian dihalau umat Islam dihalau di pulau dan kemudiannya melarikan diri berhijrah ke Madinah dan selepas beberapa tahun subhanallah umat Islam dapat menaluki Mekah balik dapat membebaskan Mekah daripada penyembahan berhala kepada tuhan menyembah Allah Tuhan yang Esa inilah yang diceritakan dalam surah kemenangan ini. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat, kita negara Malaysia, sebuah negara merdeka dan berdaulat. Kita tak rasa bagaimana saudara kita, ibu ayah kita yang berada di Iraq, kita tak rasa macam mana anak-anak mereka kehilangan anak-anak yang mati di Palestin. Kita tak rasa apa yang berlaku di luar negara. Sebab kita rakyat Malaysia Allah Ta'ala pelihara Dengan kemakmuran dan kesejahteraan di Malaysia Tapi andai kita lah berada dalam suasana tersebut Allahu Akbar Tak tahu macam mana Tengok anak yang kita cium pada malam hari Keesokan hari dadanya tembus dengan peluru Suami yang kita cintai Yang kita harap selepas pergi balik solat isyak Akan balik malam hari Tiba-tiba tak pulang-pulang. Akhirnya dengar mati dalam perjalanan. Anak yang hantar ke sekolah tiba-tiba tak kembali. Rupa-rupanya ditawan dan diseksa dalam penjara oleh bangsa Yahudi. Tuan, -tuan benda ni tak berlaku di hadapan kita. Tetapi ingat, umat Islam itu bersaudara. Susah senang, tetap bersama. Tidak pernah terpisah dengan sempadan negeri dan negara Islam ini bersaudara Apabila umat Palestin diseksa Tanahnya dirampas Ini orang kampung mendahara Tiba-tiba orang kampung mendahara Tanahnya dirampas Dihalau pergi kampung mendahari Apa perasaan? Orang kampung mendahara Aku dah buat rumah kat sini 20 tahun Duduk sini, berganak di sini Tiba-tiba tanahnya dirampas Oh Bagaimana perasaan orang Palestin? Orang Palestin membesar tanah, kebun anggur, kebun stroberi di Palestin. Stroberi ini paling sedap dalam dunia. Besar-besar penumbuk ni. Allahuakbar Akbar. Semuanya dirampas. Harta dirampas. Ada anak-anak dara mereka dirogol. Di hadapan mata. Begitu juga di negara-negara yang lain. Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Marilah kita memanjatkan syukur Termasuk penonton di rumah Manjatkan syukur Bila kali terakhir kita sujud syukur atas nikmat Yang Allah Ta'ala berikan kepada kita Di negara Malaysia ni Bila La in la azin Wa la in kafartum inna azabila syadid Barang sesiapa yang bersyukur Allah akan tambahkan nikmatnya Walaupun negara kita kecil Alhamdulillah makmur pelbagai bangsa datang memburu dan mencipta kejayaan di bumi bertuah ini. Tapi kalau kita tidak bersyukur, kita sendiri akan merempat di bumi ini. Sebab kita sentiasa menjadi orang yang keluh kesah. Orang yang sentiasa kufur nikmat daripada atas nikmat kemakmuran yang Allah Ta'ala berikan pada kita. Waktu ni sepatutnya, bayangkan di Palestin, saya cerita sikit dah sebelum buka soalan. Di Palestin walaupun dalam keadaan suasana perang Kanak-kanak yang berusia 10 tahun dah hafal 30 juzuk Quran Bayangkan di Malaysia Kita dah umur 40 tahun pun nak menghafal satu surah pun susah Ini mungkin kita diserang dengan peluru-peluru hiburan Bom-bom nyanyian Akhirnya kita terlalai Ini mereka yang berada dalam keadaan penindasan tapi mereka boleh menghafal Quran 30 juzuk ketika umur 10 tahun. Wallahu a'lam. Saya buka pada soalan Silakan Assalamualaikum Ustaz Nafiah Saya Abdul Rahman bin Khamis Tenaga pengajar kumpulan Tahsinul Quran Kampung Mendahara Batu Kif Selangor Ingin bertanyakan satu soalan Apakah makna jihad Ustaz? Allah Sekian Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sedap suara Ustaz Main pakai ketayap warna merah ni Tanya pula makna jihad Ui berderau darah ni apa makna jihad yang sebenar-benarnya daripada bahasa Arab mai tukar bahasa Kedah ke bahasa KL ke bahasa Melayu ke maknanya jihad ini adalah bersungguh-sungguh bersungguh-sungguh tu tahap dia sampai bermati-matian berkorban apa saja itulah makna jihad bersungguh-sungguh hari ini ada orang Islam bersikap bersungguh-sungguh kalau dia bekerja dia bersungguh-sungguh. Kalau dia berniaga dia bersungguh-sungguh. Kalau dia makan memang bersungguh-sungguh lah. Bak makan orang Melayu number one in the world. Kan? Apa sahaja dia buat. Belajar bersungguh-sungguh. Hari ini anak-anak kita pergi sekolah bersungguh-sungguh lah. Kadang-kadang dia pergi sekolah kita baru beli kasut seminggu. Dah rabit dah. Bawah tu dah koyak lah. Sebab dia seret. Dia jalan seret. Habislah. Sebab dia sifat pemalas dia. Sifat endah tak endah dia tentang pelajaran. Ramai yang ponteng sekolah. Allahu Akbar. Jadi apa makna jihad? Iaitu bersungguh-sungguh. Bermati-matian. All out. Habis-habisan. Kalau membuat sesuatu hingga berja, berjaya. Tuan-tuan dan perempuan, penonton di rumah, jangan ke mana-mana. Saya harap topik pada hari ini amat berat dan amat panas. Saya harap penonton di rumah kekal bersama rancangan Tanya Al-Ustaz Kita akan kembali selepas ini kami, Nabi Muhammad Dengan berkatnya engkau luaskanlah rezeki kami Dan dengan berkatnya Alhamdulillah, alhamdulillah saya ucapkan jutaan terima kasih kepada penonton di rumah kerana kekal bersama rancangan tanyalah ustaz. Dan saya doakan pada pagi yang indah ini penonton di studio dan penonton di rumah akan mendapat rahmat dan kasih sayang daripada Allah. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, tajuk perbincangan tanyalah ustaz pada pagi yang indah ini iaitu Islam dan jihad. Bila jihad disalah ertikan dan disalah gunakan akan menyebabkan satu masalah yang besar iaitu masalahnya akan berlaku orang cop Islam ni teroris pengganas. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat tadi kita dah beritahu ustaz dah tanya apa makna jihad? Jihad maknanya bersungguh-sungguh bermati-matian ber berapa berkorban apa saja itulah makna jihad yang sebenar dalam mencapai cita-cita dan kemurnian Islam. Saya rasa terjawab soalan tu ustaz. Kita buka pada soalan yang seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Hajah Zainab binti Ahmad ingin mm -hmm. bertanya kepada ustaz satu soalan. Hajah rapat sikit, mai. Ha. Okey. Soalan saya berbunyi, apakah Kaitan jihad dengan Islam. Oh, terima kasih. Terima kasih, Ustaz. Subhanallah. Terima kasih. Okey. Terima kasih saja. Barakallah fiq jazakallahu khairan khasirah. Apa kaitan Islam dan jihad? Mari kita lihat. Islam ada rukun Islam. Rukun Islam yang pertama apa dia? Mengucap dua kalimah syahadah. Rukun Islam yang kedua apa dia? Solat lima waktu. Lepas yang ketiga? puasa. Yang kelima, eh yang keempat, zakat. zakat. Yang kelima, mengerjakan, mengerjakan haji. haji. Terima kasih penonton di studio. Alhamdulillah. Baik kita lihat. Kalau Islam tu hanya sekadar rukun saja, semua orang boleh buat. Betul tak? Semua orang boleh jadi orang Islam. Tapi nak jadi orang Islam yang sebenar-benarnya, dia tak boleh pisahkan Islam tu dengan ji, jihad. Apa yang terdapat terkandung di sebalik rukun Islam yang pertama iaitu syahadah? Apa dia? Jihad fi sabilillah. Dulu orang-orang Mekah -orang nak masuk Islam ramai. Kalau dia sebut syahadu Allah, ilaha illallah siap. Tuan dia dengar, contohnya Bilal. Tuan dia dapat tahu bahawa Bilal hambanya telah memeluk Islam maka dia diseksa diletak batu yang besar belakangnya di, dirobek dengan cemeti hingga rosak terkeluar isi berdarah diheret tengah padang pasir menggunakan keldai atas dada diletak batu yang besar dibawa tawaf siapa yang masuk Islam siap kami akan seksa dan bunuh tapi dalam keadaan macam tu dia mempertahankan kalimah La ilaha illallah Itulah jihad bisa bila lah Mempertahankan akidah Hari ni ramai orang-orang Islam Dia sekadar syadu la ilaha illallah Syadu anna Muhammad Rasulullah Itu je Tapi dia tak faham jihad Dia sebalik mempertahankan kalimah syahadah Iaitu jihad akidah Kadang-kadang Syadu la ilaha illallah juga tapi minum ekor pergi juga. Kadang-kadang arak pun minum. Kadang-kadang la ilaha illallah. Tapi terlibat juga dengan masalah rasuah, riba. Allahu akbar. Macam mana? Yang dilarang oleh Islam tu dia buat. Cakap ikut sabarono aje. Oh, ini tak sesuai, ini tak sesuai. Ini uh, Islam ni ketinggalan zaman. Eh tak boleh macam tu. Jaga akidah. Di sebaliknya jihad Mempertahankan Islam dalam diri kita Nombor dua Jihad Saya saya akan ulas lepas lagi Jihad syahadah ni Jihad akidah ni Di sebalik syahadah Ada lagi Iaitu mempertahankan agama dalam diri Mempertahankan Harta Keluarga Nyawa Dan negara Ha Nampak lah Jangan Kalau orang ambil harta kita Kita mempertahankannya Itu juga jihad Eh Tuan-tuan Orang ambil tanah itu kita pun mempertahankan itu satu ji jihad. Buat masjid tu satu jihad, buat surau satu jihad, buat majlis ilmu ni satu jihad, buat majlis untuk orang baca Quran satu jihad. Satu jihad. Jihad yang kedua, Islam. Rukun Islam yang kedua apa dia? Solat. Solat apa dia? Jihad apa? Jihad ilmu. Nak berjaya dunia, nak berjaya akhirat, kena ada L, ilmu. Kena ada. Mana dia? Cuba tengok azan satu hari Apa dia? Haya ala salah Haya ala al-falah Haya ala salah Haya ala al-falah Mari semayang Mari berjaya Orang Islam ni nak berjaya Dia syarat dia kena semayang Kalau yang berjaya dia tak semayang Sebenarnya dia belum berjaya Dia gagal Dia menderhakai dirinya sendiri Nampak? Solat dan berjaya Apa? Kenapa kita kena solat? Saya tanya Satu Allah suruh kita rasa kita hamd hamba dan sentiasa rasa Allah Taala ni tuhannya dan kena ingat yang keduanya yang kena ingat ni betul-betul kena ingat satu perkara dalam solat ni sebenarnya mendidik kita for fokus saya akan terangkan selepas ini tapi ni secara ringkas yang ketiga jihad apa puasa puasa apa dia rukun Islam puasa apa jihad di balik rukun Islam puasa Ma, terima kasih Haji. Subhanallah Ustaz, Ustaz ni. Ni ceramah kat Ustaz Ustazah ni susah. Okay. Allahu akbar. Jihad menentang hawa nafsu. Nabi pernah balik daripada peperangan dan Nabi kata ada jihad yang lebih besar. Sebenarnya ada saya tak nak bincang hadis ni. Ada yang mengatakan hadis ini bercanggah dengan ayat Al-Quran. Tapi kita gunakan bahasa. Mungkin Nabi kata ada jihad yang lebih utama, yang lebih penting. Iaitu menentang hawa nafsu sendiri. Berperang dengan musuh senang, ada parang, ada panah. Tapi berperang dalam diri sendiri ni perkara yang sukar. Jadi nak didik dengan puah, puasa. Dah, yang keempat jihad apa? Jihad zakat, jihad ekonomi. Orang Islam bukan orang miskin. Jihad ekonomi. Tuan-tuan tak nampak. Seinci demi seinci bumi kita yang tercinta ni telah diambil oleh bukan Islam? Mungkin satu hari nanti Bumi yang kita sayang ni Bukan lagi negara Islam Tentu tak perasan tu Hati-hati Jadi Islam Dia kena ada kekuatan ekonomi Kerana tu Nabi beritahu Niaga tu satu sunnah 9 per 10 daripada sumber pendapatan Sumber rezeki Daripada perniagaan Hasan Al-Banna kata apa Berniagalah walau kamu seorang kaya. Yang kaya pun berniaga, yang miskin apa lagi kena berniagalah. Dan yang keempat tuan-tuan eh yang kelima, jihad apa? Jihad? Haji. Jihad ni apa haji? Ha. -ha. ha tu tak dapat. Jihad di sebalik rukun haji iaitu ha, kali ni ustazah ustazah tak dapat jawab, ustaz tak dapat jawab saya suka betul. Jihad di sebalik haji adalah jihad yang kita panggil jihad amal. Beramal habis-habisan. Beramal bersungguh-sungguh. Bersungguh-sungguh dari sudut ekonomi, And orang nak pergi haji dia ada kekuatan ekonomi. Orang nak pergi haji dia kena ada ilmu. Nak pergi haji kena kawal nafsu. Akidah yang benar baru boleh pergi haji. Jadi jihad ini dikumpulkan jihad amal. Nak buat amalan yang terbaik serah bulat-bulat pada Allah dengan jihad amal. Jihad amal ni, rukun haji ni, sebenarnya, tahu tak, raja segala amal apa dia? Siapa tahu? Raja segala amal adalah dakwah. Kita ngaji Quran, kita seorang-seorang je. Tapi kalau kita buat majlis mengaji Quran, mengajar orang mengaji Quran, bila kita mati nanti, orang tu mengaji Quran. Pahala tu mengalir masuk dalam kubur kita. Ini so, satu so, saya kata, ni satu jihad. Orang pandang remeh Gaji ustaz-ustaz ngaji Quran berapa? Gaji ustaz yang mengajar ngaji Quran tu berapa? Sedih Naik motor tiga kali start baru hidup Allahu Akbar Kadang-kadang tolak minyak sampai Petronas Kampung Bendahara tu Allah isi minyak Sebab duit tak ada Tuan-tuan, ni jihad saya rasa terjawab soalan tu, apa kaitan rukun Islam dengan jihad. Rasa ni secara mudah mudah dipahami. Saya tak nak pi tinggi-tinggi sebab yang menonton kita pelbagai peringkat L ilmu. Wallahu alam. Saya setuju jawab soalan tu kalau ada soalan lain silakan. Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Saya Siti Masriah binti Samsudi uh -huh. Ingin mengemukakan soalan pada Ustaz yang berbunyi begini eh. Terangkan kaitan jihad fisabilillah dengan rukun syahadah itu saja. Terima kasih Ustaz Okey, saya dah terang sikit tadi Saya tambah lagi Terima kasih Terima kasih Saya dah terang sikit tadi Saya terang lagi Jihad Fisabilillah ni Bukan sekadar apabila negara jiran kita diserang Kita pergi berjihad Macam mana yang kita lakukan hari ni Nak berjihad juga kena ada ilmu Kena ada adab Orang yang berjihad ikut nafsu Akan musnah Jauh di sisi Allah tapi orang berjihad dengan ilmu Nabi melarang membunuh orang-orang tua membakar hospital ataupun rumah orang-orang tua bakar rumah ibadah Nabi larang. Nabi barang larang bakar pokok pun. Apatah lagi bom. Tuan-tuan dan perempuan muslimi dan muslimat jihad akidah ini bila kita sebut syahadah kita bersaudara bila umat Islam kita bersaudara kita akan tolong-menolong antara satu sama lain. Saya harap Terjawab soalan itu, kita akan kembali selepas ini. Penonton di rumah, jangan ke mana-mana. Kekal bersama. Tanyalah Ustaz. Alhamdulillah, Alhamdulillah Saya ucap jutaan terima kasih pada penonton di rumah Kerana kekal bersama rancangan Tanyalah Ustaz Dan saya doakan agar rancangan ini akan terus berdakwah Hingga ke akhir zaman Sebab inilah sistem pendidikan era moden, Millennium Kerana apa? Ada juga sahabat-sahabat kita tak dapat pergi masjid dan surau Mereka sedang berada di hospital Saya doakan Allah sembuhkan penyakit mereka dan ada juga mereka yang telah tua, tak mampu nak ke mana-mana. Duduk atas kursi roda. Sambil pegang remote saja mereka dapat menuntut ilmu dengan rancangan ini. Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat. Tajuk pada hari ini penuntut diubah iaitu Islam dan Jihad. Jadi saya buka pada soalan. Kalau ada soalan seterusnya silakan. Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Aa, wa Saya Puan Normah ingin, Kami ingin tahu apakah kaitannya jihad dan solat Okey Terima kasih, kasih. Okey saya, saya nak ulang ni Jihad dan solat Apa kaitan? Mana kaitan jihad tu dalam solat? Tuan-tuan dan muslimin dan muslimat Saya dah beritahu tadi Secara ringkas Ramai di kalangan kita pada hari ini orang-orang Islam telah digelar sebagai orang-orang yang bodoh. Nampak? Orang-orang Islam hari ini dipandang oleh bukan Islam sebagai orang-orang yang mundur. Orang-orang Islam pada hari ini telah dipandang sebagai orang-orang yang hina. Kerana apa? Kerana tidak mempunyai ilmu. Tonton lihat. Solat dan berjaya, itu yang dilaulkan setiap hari, tuan, tuan. Sepuluh kali satu hari dalam azan. Kenapa orang Islam hari ini tak berjaya? Sebab tidak memiliki ilmu. Kenapa tidak? Walaupun mereka pergi sekolah yang sama. Anak orang Islam pergi sekolah yang sama. Ambil bahasa Melayu pun fail. Orang Islam pergi ke sekolah. Sekolah yang sama. Ambil bah pengajian Islam. Gagal. Orang yang bukan Islam. Ambil bahasa Melayu. Dapat A+. Anak orang bukan Islam, pergi sekolah yang sama, cikgu yang sama, ambil pengajian Islam, dapat A+. Mana yang silap dengan orang Islam? Iaitu tak ada jihad ilmu. Dia tak bersungguh-sungguh pergi sekolah main-main, belajar main-main. Ni, ni, penonton kalau ada yang di kolej ni. Main-main. Tak menghormati guru. Biadab dengan pensyarah. Menghina, mengumpat pensyarah. Ini yang balasan Allah. Tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat. Sebab jihad, dia tak ada jihad ilmu. Tak bersungguh-sungguh dalam menuntut ilmu. Mari kita lihat. Imam Ash-Syafi'i. Dia melangkah para jemaah. Duduk di hadapan Imam Malik. Imam Malik menyampaikan ceramah. Imam Ash-Syafi'i ambil jari dan catat menggunakan tapak tangan. Tak ada pen, tak ada apa, tak ada kertas. Setiap perkataan yang keluar daripada mulut Imam Malik dicatat. Lantas Imam Malik kata, ulang balik apa aku cakap. Dan dia mampu ulang tanpa sebarang kesalahan. Mana dapat ni? Daripada solat. Barang sesiapa yang solat lima minit, dia khusyuk dalam solat dia. Allah Ta'ala akan bagi tenaga, energi, fokus di luar solat. Khusyuk itu fokus. Fokus itu khusyuk. Kalau dia khusyuk dalam solat, dia fokus dalam solat, dia mampu Allah bagi tenaga 5 jam di luar solat fokus Jam ada berapa? 24 jam Orang Islam ada semayang berapa? 5 waktu 24 jam Subuh lambat Subuh pendek sikit Itu 24 jam Jadi kenapa orang Islam hari ini letih, lesu kalau menuntut ilmu? Dengar kuliah maghrib Haa <tuh> Bersandar. Confirm bersandar kalau saya pergi mana ceramah. Bersandar. Bodongku pun ada. Kutubah Jumaat tengok. Dengar ngah. Mata terbeliak. Tapi tanya apa yang orang bagi kutubah ni? Tak tahu. Rupa-rupa dia tidur mata terbeliak. Tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat jihad ilmu. Mari kita lihat ke zaman kegemilangan Islam. Siapa perintis teknologi? bapa perubatan Islam, bapa perubatan moden. Siapa? Orang Islam, ulama. Siapa dia? Ibn Sinar. Ni ni, pakar-pakar tulang moden. Patah, dia boleh sambung, dia guna teknologi yang digunakan oleh orang-orang moden hari ini. Siapa dia? Ulama. Abu Zahrawi. Tuan. Pakar bahasa Al-Biruni. Ramai tuan-tuan dulu. Pakar astronomi, pakar matematik. Semuanya orang Islam. Kenapa silap dengan orang Islam hari ini? Terlalu banyak makan vitamin H. Terlalu banyak selimut M. Vitamin H apa dia? Hiburan. Selimut M apa dia? Malas. Itu dia. Tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Anak-anak kita yang pergi sekolah. Ni ni lecturer ni. Guru ni. Kena tanam. Mak bapak. Kena tanam dalam diri Diri pelajar-pelajar Islam Supaya berjihad Kuntum hayra Kita ni sebaik-baik umat Jangan buat malu Saya berucap lebih kurang tujuh tahun dulu Di Oxford Alhamdulillah Sampai ke saat ini Setiap tahun Ramai student-student beritahu saya Ustaz Terima kasih Ustaz Terima kasih Sebab Setiap kos di Oxford Yang ada pelajar Islam dia orang jadi pelajar terbaik dalam kos tersebut. Sebab jihad ilmu kena ada. Saya merayu ni. Siapa menguasai bidang persenjataan hari ni? Bukan orang Islam. Nabi sendiri kata kalau nak berjihad, kena ada ilmu, kena ada kelengkapan. Barulah dapat bantuan daripada Allah. Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Bangkit. Masukkan diri anak-anak. Jihad. Ilmu. Saya rasa terjawab soalan tu Jihad ilmu berkait dengan fokus Orang zaman dulu Dengar sekali dia boleh ingat sampai bila-bila Wallahualam Saya rasa terjawab soalan tu Kalau ada soalan lain silakan Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Saya Roliza binti Haji Ayah Nak bertanya pada Ustaz satu soalan Apakah yang boleh dilakukan seseorang itu Jika gagal di dalam jihad Terima kasih Ustaz Terima kasih kalau gagal dan jihad, jangan sedih. Kalau gagal dan jihad, jangan bersedih. Tapi kita kena ada sifat sungguh-sungguh. Jihad tu apa dia? Sungguh-sungguh. All out. Tapi tuan-tuan dan perempuan, perempuan sungguh-sungguh. Bersungguh-sungguh memastikan anak kita jadi orang Islam yang tidak memalukan Islam. Bersungguh-sungguh untuk menaikkan martabat orang Islam dengan mendapat kecemerlangan akademik. Tetapi kalau gagal, Allah marah tak? Lihat peperangan Badar Kita mencapai kemenangan 313 Berhadapan dengan seribu musuh Kita menang Tetapi bila kita dapat seribu tentera Bertarung dengan 3,000 orang tentera Quraish Kita kalah dalam Uhud Allah marah tak? Allah tak marah Bukan semua peperangan jihad itu menang Tetapi kalau mati Syahid Syah alam, saya rasa terjawab soalan itu Kalau gagal dalam berjihad Jangan bersedih Kerana dia ada ganjaran yang lain di sana Yang penting bersungguh-sungguh Penonton di rumah, jangan ke mana-mana Kekal bersama Tanyalah Ustaz Kita akan kembali selepas ini Tajuk Islam dan Jihad Alhamdulillah, Alhamdulillah Jutaan terima kasih pada penonton di rumah Terima kasih pada kru-kru Tanyalah Ustaz, cameraman Dan bidang-bidang yang lain Begitu juga dengan penerbit Tanyalah Ustaz Ustaz Rokiman Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Kita buka soalan seterusnya. Kalau ada soalan silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni bau kelas, suara jelas. Saya nak bertanya soalan ni ustaz. Kalau seorang itu berjihad, di, kalau seorang itu berjihad mati di dalam jihadnya. Jihadnya fi sabilillah. Apakah kelebihannya ya ustaz? Allah Terima kasih. Akbar, subhanallah. Allah Allah, eh? Saya tepat sejawab sebab masa ringkas, masa pendek. Jihad fi sabilillah kalau mati syahid. Syah syahid. Kelebihan orang mati syahid, dia boleh bawa masuk 40 orang yang dah masuk neraka masuk ke dalam syur syurga. Dah boleh. Betul eh? je. Nak Nak berjihad ke mana Itu mati syahid Lagi satu saya nak tegur lah Ini siapalah saya Saya da'i yang paling da'if Andai ada kawan-kawan kita yang terlibat Dengan jihad Fisabilillah Andai mereka gugur Jangan kita cop mereka mati kata Siapa kita Siapa kita Bak mati urusan Allah Niat diikhlaskan Allah mungkin jara dia tersilap kita tak tahu kita serahkan pada Allah nah wallahu alam ada soalan lain silakan bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saya nurazlin binti yahya ingin mengajukan soalan pada ustaz ya ustaz apakah mempertahankan negara juga jihad dan kalau mati mempertahankan negara dikira syahid subhanallah oh, terima kasih Subhanallah Allahu Akbar Kita digegarkan dengan pemberontakan di Lahad Datu Dan ada di kalangan pasukan keselamatan kita meninggal du dunia Dah Bila orang tu meninggal dunia kerana mempertahankan negara juga syahid Faham eh? Madinah diserang oleh penduduk Mekah Lantas Nabi mempertahankannya di Badar. Bukan sekadar mempertahankan Islam, tetapi memper bukan, mem, bukan sekadar mempertahankan negara Madinah, tetapi juga mempertahankan Islam. Andai tewas dalam peperangan tersebut, Madinah mungkin akan dijajah oleh orang-orang daripada Mekah. Tapi Nabi, Nabi bertahan di Badar dan gugurlah syahid di sana beberapa orang sahabat. Itu adalah pilihan Allah. Allah beli nyawa mereka ni dengan ganjaran yang paling besar. Antara syurga-syurga yang paling tinggi yang mereka dapat. Nah, begitu juga dengan pejuang-pejuang kemerdekaan. Ramai para ulama dulu memimpin untuk menentang penjajah ramai. Kan? Tentera-tentera kita yang dulu menentang kezaliman Jepun ramai, yang menentang kezaliman British ramai yang menentang Portugis pun ramai. Kita harap mereka semuanya mati dan mendapat pahala syahid di sisi Allah. Nah, cara mandi jenazah tu tak payahlah kita bincang. Tak payah bincang. Kalau kita nak selamat mandikan jenazah. Kalau tak tanamlah mereka dengan pakaian-pakaian mereka. Kerana itu adalah pilihan Allah. Tapi kalau ragu-ragu kita mandikan jenazah tak ada masalah. Wallahualam. Ada soalan lain silakan Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam uh, Nama saya maaf. Rohaya binti Muhammad uh, Saya ada satu soalan uh, Apa kaitan jihad dengan rukun Islam ketiga Iaitu puasa Terima kasih Sama-sama Itu soalan ke-8 Soalan terakhir Apa rukun kaitan jihad dengan rukun Islam yang ketiga Iaitu jihad menentang hawa nafsu Nabi pernah balik dalam peperangan Nabi balik daripada peperangan tersebut Nabi beritahu Sekarang ada peperangan yang lebih utama Iaitu menentang hawa nafsu Nampak eh? Bila dah menentang hawa nafsu Tuan-tuan dan perempuan Muslimin dan muslimat Senang ke? Ni ramai ni Penonton di rumah ni ramai Lepas ni sekarang Habis dia dengar tanya lah ustaz Lepas breakfast sekarang Dia mula nak isak ukur uh, Nak isak ukur Itu nafsu tu Tuan-tuan dan perempuan, bagaimana kita ingin menentang hawa nafsu? Pertama, berpuasa. Kita lihat orang yang isyak rokok dalam bulan Ramadan, subhanallah. 13 jam, 14 jam. Kalau di Switzerland, 16 jam puasa. Mereka tak isyak rokok. Tapi lepas dia buka puasa, kadang-kadang rokok tu. Ha. Allahumma lakasumtu. Itu dulu. Dah. Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Saya bagi tip bagaimana untuk menundukkan nafsu Kalau rokok Minum satu cawan air Gelas tu Tuang Bubuh dua sudu Apple cider vinegar Cuka apple Nak bubuh cuka kurma boleh Tapi yang kau ni cuka apple Dua sudu Lepas satu rokok minum Dia akan detox lidah dengan otak kita InsyaAllah dalam masa tiga minggu Yang dah ikut saya lebih kurang 50,000 orang Dah ramai yang dah berhenti Masa tiga minggu je Lepas satu rokok minum Pokok oh, pun mahal lagi ni. Eh? Jadi, lebih baiklah berhenti. Saat eh, kalau ada anak-anak isap suami yang isap Ustaz, dah tiga minggu tak berhenti, Ustaz. Ah Boleh, try cuka getah. <laughs> InsyaAllah berhenti terus orang tua tu. <laughs> nah? Ataupun, kalau dadah, cuka nipah. Kalau dadah, cuka nipah. Tapi yang paling penting nafsu hari ini, iaitu nafsu seks. Saya ada jaga di rumah pemulihan 680 orang Anak-anak perempuan kita mengandung anak luar nikah Sedih kan tuan Mana punca Daripada mata Nak menundukkan nafsu ni Tundukkan pandangan mata Macam saya nampak ni Yang muslimat Semua cantik-cantik Saya tunduk sikit Imam Ash-Syafi'i pernah didatangi oleh dua orang wanita Imam ash bila ditanya soalan oleh dua orang wanita tu Dia tunduk dan dia jawab cara membelakangkan wanita itu. Kerana menjaga nak, nafsu. Selain berpuasa, tundukkan pandangan mata. Kita hari ini tengok TV. Tengok iklan. Tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Uh, saya, saya, saya nak uh, pasal rukun Islam yang ketiga iaitu nafsu ni, ni antara jihad yang besar juga. Tapi jihad yang paling besar, fizabilillah. Mempertahankan akidah Mempertahankan kalimah Allah Itu wajib tuan-tuan Jangan bagi hei, hei, Jangan bagi Dia ada strategi dia orang Kita pun ada strategi kita Bila itu hak kita jangan kasih Nanti naik kepala Tuan-tuan dan -tuan, perempuan Muslimin dan muslimat Yang dirahmati Allah Soalan yang paling cantik tadi Kenapa Naksu ni Naksu ni yang rosak Kan diri seseorang Ada orang tamak Kuasa Akhirnya dia jadi derhaka kepada Allah Ada orang tamak harta Akhirnya jadi penipu Tak kisah cara apa Janji aku kaya Menipu Mengambil hak orang Banyak Mengambil hak anak-anak yatim Ui banyak tuan -tuan. Janji aku kaya Janji aku berjaya Menipu rakan kongsi perniagaan Janji aku kaya Itu semuanya nafsu Kalau kita pun seorang yang kaya Jangan menunjuk-nunjuk sebab Islam tu tak mengajar kita menunjuk nun. Ini kayu saja hu kereta, rumah, kapal terbang, kapal kapal laut, macam-macam dia nak tunjuk. Brush brush. Brush. Brush mahal beli kat Itali. Allah. Sederhana saja. Pakai baju baju yang mahal. Kot yang mahal. Islam tak mengajar begitu bersederhana jangan membazir. Dah. Kemudian tuan-tuan nafsu. Orang perempuan nafsu dia apa? Syah. Oh, huh, tu dia. Tuan-tuan, orang lelaki nafsu dia apa? Perempuan. Tuan-tuan dan -tuan, perempuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Hidup ni satu perkongsian, kongsi-kongsi lah. Insya-Allah. Dah, ayo jangan, jangan. Ya orang perempuan ni yang dipantang sekali dengar. <laughs> Ya, eh tuan-tuan dan puan muslimin dan muslimat walaupun kita hidup bagaimana sekalipun Islam akan dipandang agama yang hina dan lemah kalau kita pisahkan Islam dengan jihad kawallah nafsu kita kawallah diri kita dan jangan kita lupa tentang jihad-jihad yang saya sebut tadi saya terpaksa ulang sebab nak bagi orang faham bahawa jihad dan Islam itu adalah penting dalam rukun Islam tu ada terkandung jihad-jihad mereka tersendiri. Syahadah, jihad fisa bilillah. Kedua, solat, jihad, ilmu. Ketiga, jihad, puasa, jihad, nafsu. Empat, zakat, jihad, ekonomi. Kelima, jihad amal. Haji itu jihad ha? amal. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sama-samalah kita berdoa. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayidina Muhammad wa ala alihi washabbi ajmain. Wahai Tuhan yang menciptakan cinta, wahai Tuhan yang membisikkan rindu, jadikanlah cinta dan rindu kami hanya untuk-Mu ya Allah. Ya Allah, lembutkanlah hati kami semua ya Allah. Hanya kepadamu, Ya Allah Sebagaimana kau lembutkan besi kepada Nabi Daud AS Ya Allah, tundukkanlah hati kami semua Hanya kepada Islam, Ya Allah Sebagaimana kau tundukkan laut kepada Nabi Musa AS Ya Allah, berilah kemenangan kepada umat Islam Yang sedang, negara mereka sedang ditimpa musibah, Ya Allah Peperangan, Ya Allah Bagilah mereka kekuatan, Ya Allah Andai mereka syahid, Ya Allah Andai mereka mati, Ya Allah Kau kurnikanlah syahid kepada mereka, Ya Allah Ya Allah, ya Tuhan kami, kau Tuhan kami sembah dan kepada kau kami mohon pertolongan, ya Allah. Mudahkanlah urusan kami, jangan kau susahkan dan akhirkan dengan penuh kebaikan. Rabbana atina fid dunia hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa kina anza nar Subhanallah, Rabbika, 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 Amma, Yasifun, Assalamualaikum, Assalamualaikum, Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Kalau ada si patah, jangan simpan di dalam peti. Kalau saya melakukan silap dan salah, harap dosa saya dimaafi. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau ada di kalangan sini dan penonton di rumah ibu dan ayah saya, saya menyusun 10 jari memohon ampun dan maaf dari hujung rambut hingga hujung kaki kalau saya ada melakukan kesilapan. Ya para ustaz, saya berceramah ni untuk diri saya dan maafkanlah saya kerana saya bukanlah ulama, cuma dai yang paling daif. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. لك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض